Kerajaan digesa menghapuskan tahap Gred Purata mata pelajaran Bahasa Melayu bagi membolehkan program dwibahasa dilaksanakan di semua sekolah kebangsaan. Pengerusi Kumpulan Bertindak Ibu Bapa bagi Pendidikan Nur Azimah Abdul Rahim berkata, Kementerian Pendidikan seharusnya menyokong dan membantu sekolah yang tidak memenuhi GPMP supaya ia berpeluang menyertai program DLP. Mengikut amalan sejak 2016, sekolah dibenarkan memilih melaksanakan pengajaran dan pembelajaran bagi mata pelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Bagaimanapun, arahan baru meminta sekolah memastikan sekurang-kurangnya satu kelas menggunakan bahasa Melayu atau bahasa ibunda sebagai pengantar dan mereka perlu menunjukkan prestasi bahasa Melayu yang memenuhi piawaian Purata kebangsaan. Azimah turut merujuk keputusan sijil pelajaran Malaysia 2023 baru-baru ini yang mendedahkan 9,306 pelajar gagal subjek bahasa Melayu manakala lebih 40,000 gagal bahasa Inggeris. Jelasnya ketika ini hanya 10% daripada sekolah rendah di Sabah dan Semenanjung menawarkan DLP dan kebanyakan yang menawarkannya hanya satu kelas diperuntukkan bagi program itu. Hadi Izzati, Berita FMT.